Sementara itu, Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Zuki Ali berharap inisiatif itu dapat memberi suntikan semangat kepada semua penjawat awam untuk memulihkan semula ekonomi negara akibat penularan pandemik COVID-19. Saya bagi pihak penjawat awam, pertamanya ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada kerajaan dan juga Yang Amat Berhormat Perdana Menteri di atas penghargaan dan juga pengiktirafan di atas sumbangan penjawat awam selama inilah dengan pemberian tadi beberapa insentif termasuk bonus dan juga kenaikan gaji tahunan. Dan kita berharap sebagai penjawat awam inilah masanya untuk kita buktikan apa yang diberikan oleh kerajaan itu kita balas dengan memberikan perkhidmatan yang terbaik. Ialah ini sebagai mangkin kepada kita untuk berusaha lebih keras lagi lah sebab kita dah orang kata dah bagi inisiatif ni supaya kita kena kerja keras lagi lah menunjukkan kepada orang awam lah. Dengan inisiatif yang diberikan justru akan meningkatkan mutu perkhidmatan kami sebagai penjawat awam dan juga memberikan sedikit semangat kepada penjawat-penjawat awam. Kita ucapkan ribuan terima kasih kepada Jaan kerana menghargai jasa frontliners especially.